berbicara berkenaan dengan perjalanan Tarim We Are With You. Ini bermula daripada sembang-sembang di Darul Murtada Center ketika Dr. Said Abdullah pun hadir dan cetuskan idea untuk buat sesuatu untuk membantu orang-orang yang susah. Tentunya kita di dalam agama kita sendiri diperintahkan untuk membantu orang lain. Kita di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana fi hajati akhi fallahu fi hajatihi." Barang siapa yang memenuhi hajat hambanya, hajat seseorang, maka Allah akan penuhi hajatnya. Dan hubungan antara orang beriman diberikan perumpamaan umpama satu jasad. Kalau satu anggota sakit, seluruh badan pun akan menjadi sakit juga. Merespon kepada seruan Allah di dalam Al-Quran berkenaan dengan ikatan persaudaraan antara orang beriman dengan orang beriman, bergandeng bahu, saling tolong menolong, maka timbul idea untuk kita bersama-sama berbuat sesuatu sebagai tanggung jawab orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka timbullah malam tu juga terus ditelefon Dr. Daud malam tu juga sembang dengan loudspeaker, so kita sembang bertiga untuk nak jalankan program Tarim We Are With You. Tentunya sebagaimana tadi disampaikan oleh Dr. Daud, pengalaman yang cukup lama di Yaman, itulah yang kami banyak mengambil maklumat sebenarnya untuk menjalankan program bantuan penghantaran dana ke Hadramut atau ke Tarim secara khususnya. Banyak kami mengambil maklumat daripada Dr. Daud dengan siapa kita nak berhubung, macam mana nak transfer, nak beli barang, beberapa barang seperti masker, seperti usaha nak beli ventilator, kemudian membeli sanitizer, barang-barang keperluan, kemudian baju untuk operasi, dan banyak lagi barang-barang perubatan. Dan memang kali ini kita fokuskan untuk penghantaran dana ini adalah untuk bantuan perubatan. Dan kami ada berhubung di Tarim dengan Yayasan Ar-Rafah dan juga Hospital Tarim. Kepada hospital lebih tertumpu kepada keperluan hospital, kepada yayasan lebih kepada bantuan kepada orang-orang yang memerlukan, seperti mana tadi Dr. Daud sebutkan, banyaknya orang-orang yang sukar atau yang susah yang memerlukan bantuan pemakanan. Maka dengan dua tempat ini kami berhubung dan alhamdulillah dapat feedback dan yang cukup bagus daripada mereka di sana. Namun kami juga menghadapi beberapa kendala untuk menghantarkan barang masuk ke Tarim dalam kondisi perang, dalam kondisi Covid, dalam kondisi ditutup semua pintu masuk ke Tarim. Jadi sedikit banyak menghadapi banyak kesukaran. Kami terpaksa dapat mengambil barang yang ingin dihantar pergi ke Hospital Tarim dan kepada Yayasan Ar-Rafah melalui Oman. Walaupun sempat dan Oman waktu itu ditutup, tapi pihak yang kami hubungi di Oman mewakili Yayasan Ar-Rafah sempat berhubung di Kementerian Kesehatan dan juga Kementerian Luar Negeri untuk memberikan kelulusan supaya barang bantuan perubatan ini boleh dilepaskan masuk ke Yaman dan sampai ke Tarim. Memang akhirnya berjaya walaupun mengambil masa yang cukup lama dan proses yang panjang untuk mendapatkan kelulusan, namun alhamdulillah boleh sampai seperti mana gambar-gambar yang ditayangkan sebentar tadi. Yang kedua juga kami dapat berhubung dengan wakil Yayasan Ar-Rafah atau wakil Hospital Tarim di Jordan dengan barang-barang yang tidak ada di Oman, terpaksa kami ambil daripada Jordan. Dan untuk makluman kita semua, harga barangan di sana berlipat kali ganda dengan harga barangan yang ada di Malaysia. Dan sehingga pun banyak dana yang kita hantar itu dengan keperluan yang cukup besar di situ. Tentunya dana yang terkumpul seperti mana tadi disebutkan dalam 357 ribu ringgit tentunya adalah kecil berbandingkan keperluan
yang sebenar diperlukan di Tarim secara khususnya. Dan untuk makluman semua bahwasanya dana yang terkumpul itu tidak semuanya diagihkan di Tarim, tetapi di kawasan-kawasan yang genting di bahagian utara Yaman, di Hudaidah dan sekitarnya, kami pun juga atau pihak Yayasan Ar-Ra'fah yang berhubung dengan NGO di Hudaidah untuk mengagihkan perubatan dan juga barang makanan keperluan asas untuk dapat dimanfaatkan oleh mereka yang memerlukan. Tentunya semua ini tidak mungkin berjaya tanpa penglibatan daripada masyarakat yang dermawan, khususnya di Malaysia ini, dan juga di beberapa tempat sebagaimana saya difahamkan penglibatan Fajar Sister yang mempunyai network yang luas sampai ke Singapura, sampai ke negara di beberapa negara di luar Malaysia yang juga terlibat di dalam kerjasama untuk membantu saudara-saudara kita yang susah di Yaman. Maka lebih kurang inilah apa yang kita hadapi dalam bantuan atau penghantaran dana ke Tarim. Sedikit sebelum saya serahkan mikrofon ini kepada moderator, dahulu masa tahun 93 ada sahabat saya daripada Malaysia, namanya Adnan. Dia ada penyakit, ada sakit kuning, sehingga dia terpaksa berada di hospital. Waktu itu hospital itu di Syeher, berhampiran dengan Mukalla. Terpaksa diletakkan di situ dan menginap di situ dengan diinfus, dan tak ada orang lain yang temankan. Maka saya pun tidur di hospital, tapi tak boleh nak dibayangkan itu ward di sana macam ward hospital di sini. Keadaan yang begitu sangat menyedihkan, keadaan hospital di situ. Satu malam tidur di sana, suara kucing bergaduh, kemudian keadaan yang sangat tidak sesuai untuk dirawat pesakit di situ. Tapi memang itulah realiti keadaan yang ada di Yaman. Hospital-hospital yang sangat memerlukan banyak keperluan-keperluan, dan saya sempat bawa bersama dengan Dr. Abdullah yang dipesankan oleh abahnya, katanya kalau pergi ke Tarim kena khidmat dengan hospital di Tarim. Kami pun sempat pergi bersama, mungkin akan dengar daripada beliau pengalaman ketika berjalan atau berziarah ke Tarim ketika itu. Saya rasa mungkin ini yang perlu diketahui bersama berkenaan dengan bagaimana perjalanan Tarim We Are With You, penyaluran dana ke Tarim. Hadza wallahu a'lam.